Setengah mengemas makeup bag. Inilah dia punya the mess right now that we are handling. Yang ni tengah. Oh, aku memang bad cameraman tu lah. This one sampai bila-bila pun tak habis. Ini kuat tak benda tu? Kau macam buat benda sama je. I don't know. So, tengah macam belai-belai. Yang ni tengah ni. Tengah buat apa tadi ni? Dia ni memang tak betul kadang-kadang. Ada kita punya makeup business kat sini. Makeup business. Tengok, I baru je beli this pouch. It's so cute ni yang viral hari tu. Shifa kat dalam toilet. Ni tengah tengok movie. So, member ni tengah... Stop it! Kau tak boleh habis lah! Ni betul budak teater eh. Lakonan budak teater. Walaupun kita punya teater dah habis, tapi Ila dengan teater berpisah tiada. Okay, so sekarang ni, ni Ila punya baju. This is Ila punya baju combo. Sama lah, dia kira sama lah. Tapi biasanya, Ila punya kat luar eh. Ila punya kat luar, I punya kat dalam bilik. Tengok ni lah. Tengok ni lah, dia tunggu apa, ya Allah. Hai. So this one's mine actually. So, ni I punya. This one is baju I untuk pakai esok lah. Ila pakai baju ni. Nampak tak? Kita akan tidur dah, sambung esok. Okay. Good night. Good night. So, it's currently 6:15 and it's super cold. Siap-siap. And then I vlog sambil tu. Montiara, di belakang je. Arti Montiara belakang tu. Betul ke belakang arti Montiara? Nanti dia akan tunjuk, saya bawa Aswara. So, kita dah siap pakai makeup semua. And now we are heading, we're going to the convocation center. Dia belakang ni dah sayang. Dengar kat aku video ni. Okay, bye guys. Ni kenapa ni? Yes, yes, yes. Apa kalau kau terhilang? This is the case right now. We are now it's 8:27. We are supposed to be there at 7:30 paling lewat. But we are 1 hour late, but it's okay. Kita orang ni memang juara lambat. Dari kelas memang sampailah ke Converse. Combo ya. Yeah? So kalau nak lambat-lambat tu memang kita orang juara. Juara dah terlambat. Hairul Anwar.